dari Miguel yang berterangkan dari bawah. Jadi untuk yang awak ada sekarang ni ada di Indonesian Studio. Apa je Indonesian Studio? Sekejap lagi Encik Azrael dan Haji Nasar akan terangkan apa tu Indonesian siapa? Studio. Awak tahu tak Indonesian Studio tu apa? Siapa tahu apa kan? Apa tu? Apa? Yes! Nak masuk join mini seminar daripada Haji Azroy, boleh swipe up.